Biarpun memerlukan masa bagi mengenali barisan pemain dan pengurusan pasukan, Ketua Jurulatih Penang FC Thomas Rucha tidak memandang situasi berkenaan sebagai penghalang membawa kelab itu bersaing di Liga Super musim ini. Rucha berkata beliau akan sentiasa berbincang dan bertukar pendapat dengan penolong jurulatihnya Manzoor Azwira Abdul Wahid sekaligus mampu mencari titik keseimbangan buat skuad Harimau Kumbang. The target which we discussed with the management of the club is to stabilize the team in the league, to fight to be in the middle of the table. Everything what will be over, we will consider as a success. I need some time to know the players. Some new players are still coming, and so it will take some time. But in the same time, I understand the results are also important. So we will try our best. Dalam pada itu, Trucha turut memuji pendekatan taktikal tiki-taka yang diterapkan Manzoor Azwira musim lalu sehingga mengangkat PFC sebagai juara Liga Premier 2020. Beliau bagaimanapun tidak menolak bakal menambah baik beberapa aspek sekaligus dapat menambah momentum permainan anak didiknya ke tahap lebih baik. As we discuss now, it's just to bring some things which we can do better, but to keep the things which we are working. So this possession football, keep the ball on the ground, good rotation of the player, this is what we want to continue. And just to bring something what I like, but not destroy what was good. Pada 4 Disember lalu, PFC mengumumkan pelantikan Trucha sebagai pengendali baru pasukan itu selama semusim, menggantikan Manzoor Azwira yang akan bertindak sebagai penolong ketua jurulatih. Trucha memulakan karier sebagai jurulatih seawal usia 25 tahun dan mempunyai pengalaman luas ketika menggalas tugas di Eropah sebelum menimba pengalaman baru dengan beberapa pasukan di benua Afrika. Difahamkan ia sudah 3 kali pengendali berusia 49 tahun itu mengendalikan latihan bersama pemain PFC selepas menjalani kuarantin di Kuala Lumpur sebelum ini.